okay, I datang KL, I just nak jumpa you. Kan senang terus terang macam tu. Tak marah? I suka minum you. Minum? You know what? I nak confirmation. Confirmation? Jom. Masalahnya sekarang ni, kau nak tunggu apa lagi, Daus? Dah 3 tahun tau. 3 tahun aku tunggu kau. Kau nak kopi? Weh, aku serius lah, Daus. Kau ni... Siapa lagi? Dengan madu dia lah si cerita tu. Tanya lagi. Hey, untung Ustaz. Bila masa pula saya ada 2 bini? Bini saya seorang tu je lah. No. Abang cerita tu siapa? Tukar cuci toilet? Kata bongkok-bongkok kan? Sesuatu sangat, Ustaz. Kenapa tak pilih? Segan? Tak. Tak ada ni. Tengah fikir. Nak ambil non-wing ke, maxi-wing ke, chicken-wing ke, macam-macam wing. Nak terbang ke mana kan? Kalau saya pilih chicken-wing. Chicken-wing.